Jadi semua teori-teori sains moden itu dalam kerangka ini kita hanya boleh letakkan dalam kategori zon. Teori-teori itu boleh meningkat, dia boleh meningkat darjah keyakinannya naik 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 mendekati yakin, mendekati yakin, mendekati yakin. Jadi, sebab, sebab itu um, kita kita terima, kita bukan tolak dan kita apa ilmuwan Islam juga terlibat eh, dalam ini zaman berzaman eh kita bukannya kita bukannya mengasingkan diri daripada daripada pengetahuan tentang fenomena alam ni kan kita ada, kita sebahagian daripada penyelidikan itu Dan contohnya sekarang ni kan sebenarnya kita tidak sebab tu kita tidak ada satu macam teori ataupun model matematik yang pasti mengenai virus coronavirus ni especially bulan Mac dulu eh ada macam-macam eh kalau kalau ikuti perkembangan sebab saya ikuti perkembangan ini secara dekat kan eh, waktu itu ada beberapa model matematik model matematik yang digunakan ialah model matematik yang di, di, di dibangunkan di Imperial College itu yang kita pakai pada masa yang sama Sweden juga dia buat model matematik dia sendiri dan dia ada interpretasi dia sendiri so semua orang lockdown ni eh, tetapi Sweden dia tak lockdown sebab dia ada demi calculation dia kata lebih baik gini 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 so tidak ada satu interpretasi yang 100% full proof. 100% yang pasti benar dan menafikan semua kenyataan dan teori dan interpretasi yang sebaliknya ataupun interpretasi dan teori alternatif. Okay, itu itu memang sains moden sains memang begitu. Teori-teori sains memang begitu. Jadi menjadi menjadi kejanggalan lah sebenarnya kan eh, walaupun kita tahu benda ni banyak dilakukan eh penceramah eh, kadang mereka cuba Kononnya untuk nak menunjukkan bahawa agama Islam ni saintifik kan dia cuba untuk mendatangkan bukti-bukti sains untuk menyokong uh, agama Islam padahal perkara yang dia nak sokong itu saya kata aspek akidah yang dia nak sokong itu itu bersifat lebih yakin dan lebih pasti berbanding dengan teori-teori sains tu jadi macam mana kita boleh gunakan benda yang tidak pasti walaupun dia punya dar, walaupun dia zon dia, walaupun dia mungkin kuat 90% gitu bagaimanakah kita boleh gunakan itu untuk membuktikan kalau menyokong tak apa menyokong tu maksudnya uh, macam lah kan just untuk memperkuat tapi untuk membuktikan uh, maka terbuktilah apa yang uh, Bahawa agama Islam ini benar kita tak boleh kata macam tu sebab bukti kebenaran al-Quran kebenaran agama ini bukan disandarkan kepada penemuan sains moden ataupun teori-teori saintifik teori-teori saintifik yang dihasilkan menerusi sains moden. Sebab kita membuktikan benda yang lebih tinggi berdasarkan benda yang lebih rendah. Kan. So, itu janggal lah. Apa yang kita boleh buat sepatutnya yang, ter, yang sebaliknya kan. Kita gunakan apa yang sedia kita yakini untuk menentukan teori-teori mana yang lebih mendekati kebenaran. Itu yang sepatutnya kita buat. Kan. Sebab teori ada banyak kan. Teori sains moden ada banyak. Kan? Jadi kalau kita jelas kerangka ni dan kita tak ada masalah lah dengan kita kita lebih jelas lah dalam interaksi kita dengan sains moden dan klaim-klaim yang bermacam-macam. Saya kata dalam perbahasan yang kita buat sekarang ni, uh, saya harap ikutilah sebab, sebab, yang saya nampak yang aktif beberapa orang je, Syahir, Wahyuni uh, dan beberapa orang lagi tapi yang lain saya nampak dia macam kan. Yang Wahyuni kan saya ada ada saya ada letak link kan satu video clip kan Richard Dawkins. Richard Dawkins ni terkenal lah. And then kita boleh nampak dekat situ Uh, apa yang dakwaan-dakwaan uh, yang muncul daripada sokong ahli sains ni kadang-kadang itu bukan teori sains yang yang dia sedang uh, kalau kalau dia hanya sebut tentang teori evolusi dalam menjelaskan uh, mutasi mikroorganisma ataupun mutasi virus sekalipun sekarang ni kan? saat itu saya, saya sebut teori evolusi tu bukan calang-calang teori juga bukan semata-mata kita boleh tolak begitu saja kan sebab dia menjelaskan banyak benda tapi bila dia gunakan itu therefore maka tuhan mestilah tak wujud kan itu itu dah satu itu macam lompat kan itu lompat dia tidak ada apa pun kerangka dia tidak ada dia tidak ada satu kerangka hujah kan dia hanya berdasarkan benda yang zon dia menolak perkara yang yakin dia menggunakan maklumat ataupun teori yang sekadar sifatnya zon menggunakan itu menolak hakikat yang sudah sedia diketahui dan diimani dan dipercayai dengan yakin. Okay. So, itu bagi kita kejanggalan. Ini dari segi umum lah. Sebenarnya detail ni ada banyak lagi lah. Eh. Okay. Kemudian, dal yakin ni sini apabila kita sampai ke 100%, 100 yakin ni belum cukup lagi ya eh. belum cukup lagi itu dah sampai ke tahap minimum darjah keyakinan. At least kita dah boleh kata itu adalah ilm. Ilm dalam erti kata yang sebenar. Ilm dalam erti kata yang sebenar. Boleh saja uh, diiktibar kan. dengan iktibar dengan merujuk kepada disiplin ataupun dalam had dan ruang lingkup disiplin masing-masing. Bila kita berada dalam ilmu fizik, semua benda kat situ zon, zon ni kan. Jadi, bila kita sampai kepada satu kesimpulan yang kuat, kita boleh kata yakin. So, yakin. Tapi yakin itu, yakin dalam bidang itu. Bukan yakin dalam secara, secara mutlak begini. Sekarang ni kita sekarang bincang yakin secara mutlak. Secara, apa maksud yakin? Tapi kalau kita sedang berbicara dalam satu bidang yang tertentu, kemudian kita dalam dalam kuliah, dalam kelas, semua orang sedang belajar subjek itu, kita tahu semua limit kita dekat mana, kaedah kita apa, dan bidang ini disebah dengan bidang lain bagaimana uh, takrif bidang ini apa then waktu itu kita boleh lah kata okey teori ni okey okay, so kita boleh buat kesimpulan okey teori newton benar atau einstein benar kan, dengan yakinnya ha uh, tu yakin dalam limitasi bidang itu okey bila kita keluar so, so macam dokin suci Dawkins dia dalam bidang biologi dalam bidang dia dia boleh kata itu yakin tapi bila dia keluar dia bila dia masuk persoalan metafizik cuba membuat Uh, apa membuat hujah sorry lah, so, so, saya nak perbincangan ni dalam perbahasan tapi saya dah saya dah sebut dekat sini tapi tak apa lain ya? mungkin saya akan tanyakan soalan perbahasan yang lain jadi dia melompat di luar bidang dia masuk dalam bidang yang lebih luas metafizik uh, falsafah tiba-tiba dia menghakimi bidang yang lebih luas berdasarkan teori yang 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 sebenarnya terpakai dalam bidang yang lebih sempit So, walaupun bidang biologi itu juga luas sebab, itu dia sebab itu mengelirukan. Dan Sebab seluas mana bidang sains moden atau bidang biologi itu, sendiri, dia masih lagi satu bidang yang terpencil berbanding dengan bidang metafizik yang lebih luas. So, kita kena ada kerangka ni supaya kita jelas. tapi masalahnya bila kita berdepan dengan mereka ni ialah mereka satu mereka dah menafikan sebarang apa-apa saja yang berkaitan dengan metafizik itu satu permasalahan lain pula yang memerlukan hujah yang lain. Okey. Okay, sekarang kita kembali kepada kita punya perbincangan ni. So, kita dah sampai darjah yakin ini, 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 mas, ini peringkat minimum untuk kita sampai kepada apa yang kita fahami sebagai ilmu. Sebagai ilmu. Dan so, kalau dalam fizik saja, zon tu pun kita dah panggil ilmu lah. Tapi ilmu secara relatif. Tapi secara mutlak, bila kita sampai darjah yakin ini, baru kita boleh kata apa yang kita claim tu sebagai ilmu. Sedar atau tidak, ada satu ilmu yang kita boleh kata dia menjadi teras kepada ilmu sains moden. Dia, dia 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 salah satu daripada ciri-ciri sains moden tu. Kita sebut dia sebagai bahasa untuk mengungkap mengungkapkan teori. Ilmu matematik dan logik. Ilmu matematik dan logik ini kedudukannya dekat sini. Yakin. Dia bukan zon. Matematik dan logik dia bukan zon. Kedudukannya dekat sini. Jadi kalau kita nak susun tertib bidang-bidang ilmu mengikut darjah keyakinannya, kita akan letak matematik lagi tinggi dari fizik dari segi darjah keyakinan. Eh. Bukan dari segi yang lain, eh. dari segi darjah keyakinan. Klaim-klaim yang dalam matematik, selagi mana dia dalam ruang ikut matematik, sifatnya yakin. Berbanding dengan klaim-klaim dalam bidang fizik. Bidang fizik dia bersifat zon. Dia yakin secara relatif. Tapi matematik memang yakin. Bila kita tanya 2 tambah 2 sama dengan berapa, kita tahu jawapan dia 4 pasti 100% kita tahu yakin 4 dia bukan bukan 4 dia bukan lebih kurang 4 bukan lebih sikit bukan kurang sikit exactly 4 siapa yang kata lain daripada jawapan 4 kita tahu dia salah so dari, jadi dia menepati takrif yakin theorem pythagoras kalau ada segi tiga sudut tegak dalam satu satah sisi a b berserenjang maka a kuasa2 tambah b kuasa2 sama dengan c kuasa2 yakin siapa yang kata benda tu salah, dia salah. Ataupun siapa yang kata A kuasa 2 tambah B kuasa 2, dia lebih kurang je C kuasa 2. Tak, dia exactly C kuasa 2. Dia tak, dia tak ada lebih, tak ada kurang. Dan kita tahu benda ni secara yakin. Itu ilmu matematik. Ini bukan okey ini bukan saya saya saja yang sebut ni Imam Ghazali rahimahullah sendiri pun juga menyebut Imam Ghazali menyebut dalam konteks ilmu mantik eh? bahawa dia yakin eh? dia mencapai sifat yakin sebab itu Imam Imam Ghazali meletakkan ilmu mantik tu sebagai sebagai teras. Kan? Sehingga kan kalau kita tidak menguasai ilmu mantik, sukar untuk kita ataupun sukar untuk kita mempercayai kesimpulan yang kita buat dalam bidang-bidang lain sekalipun termasuk bidang-bidang agama termasuk ilmu kalam termasuk ilmu fiqh kan kalau kita tak menguasai ilmu mantik tapi kalau kita menguasai ilmu mantik dia memudahkan kita untuk macam dia ada landasan dalam berfikir. Memudahkan kita untuk membezakan kat mana kita salah dalam berfikir. Supaya kesimpulan kita tu pasti dan betul. So, itu peranan ilmu mantik. peranan Dan juga peranan ilmu matematik lah sebagai sebahagian daripada mantik lah kan. Kita secara rumus rumusannya dalam dunia hari ini. So, ilmu agama, ilmu yang yang yang, yang, yang agama kita, dia membawa kita daripada, daripada dekat sini. Mesti yakin dan kemudian dia bawa kita ke naik lagi ke atas. Eh? Bahawa yakin yang pada tahap ni ini adalah apa yang disebut dalam Quran sebagai ilmul yakin. Kita dia adalah satu kesimpulan yang sah dalam satu hujah. So kita ada satu teori yang pasti benar, eh? kita tahu benar sampai eh? Pythagoras ya. Eh? So dia ilmul yakin. Eh? ataupun kita kita dapat pada menerusi kesimpulan yang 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 sah eh? daripada kita simpulkan apa pernyataan tu berdasarkan hujah yang sah. Tapi ke kemungkinan kita tidak menyaksikan sendiri hakikat itu. Kita hanya menyimpulkan bahawa a um, malaikat itu wujud, bahawa Allah SWT itu wujud, bahawa, bahawa setiap suatu benda ni terdiri daripada jauhar dan arat kan. Semua ni adalah atom atom dan sifat-sifat atom. Sebagai contoh kan. Kita sampai pada kesimpulan tu berdasarkan ilmu, sejadi dia bersifat yakin ataupun uh, kita sampai kepada kesimpulan tu berdasarkan itulah khabar eh? khabar yang dipercayai uh, khabar sahih eh? khabar yang dipercayai sumbernya reliable authoritative eh? berwibawa jadi kita sampai pada kesimpulan itu berdasarkan ilmu eh? so itu tahap itu dipanggil ilmu yakin namun saya kata kalau kita dapat khabar tentang ada accident eh? so kita sampai kepada ilmu yakin khabar tu reliable di, boleh disandarkan tapi kalau kita berada di tempat itu dan menyaksikan accident itu kemalangan apa ke pelanggaran itu berlaku kita menyaksikan sendiri dia. so kita boleh describe dengan detailnya siapa ni masuk belok lane mana uh, apa semua apa yang berlaku semua itu yakin juga sama je dia 100% juga tapi dia lagi tinggi daripada ilmu yakin dia adalah penyaksian sendiri. Kita nampak zatnya tu. Kita nampak jauhar. Kita nampak benda-benda. Kita nampak objek kita sendiri. Ain benda tu sendiri. So, namanya Ainul Yakin. Kita menyaksikan sendiri. Kalau lepas ni ada laporan daripada yang lain, kita sendiri boleh melakukan. Kita sendiri berautoriti untuk melaporkan peristiwa itu. Sebab kita berada di situ. Menyaksikan peristiwa di situ. Musyahadah. Menyaksikan. So, kita dah, darjah keyakinan kita tu, walaupun 100%, dia dah naik lagi tinggi. Jadi, ainul yakin. Tapi, tu tak adalah sebut 150%. -nya. Sekarang ni, just intensifikasi, intensification. Per, per, apa, apa, intensification lah keyakinan. So, ainul yakin ni pun bukan yang paling tinggi. Yang paling tinggi adalah hakul yakin. Apabila kita betul-betul tahu accident itu apa dan bagaimana dan apa hakikatnya, sebab kita sendiri terlibat dalam accident itu. Kita yang sakit, kita yang langgar, kita yang kita yang dilanggar, kita yang kita yang mengalaminya itu. Kita bukan sekadar menyaksikan, kita yang mengalami peristiwa itu, mengalami hakikat itu. So dalam keadaan itu, keyakinan kita tu, oh bila orang kata, oh cerita sikit apa yang berlaku, oh tak boleh nak cerita lah, tak boleh nak cerita. Sebab kita mengalaminya, dia punya sakitnya, pendihnya, kita takutnya, takut nak matinya apa semua tu, kita sendiri mengalami. So, itu hak yakin. So, sampai tahap itu, itu darjah keyakinan yang paling tinggi. Itu yang di, kita dapat semua ni dari ilmu. Ilmu yang datang daripada wahyu, daripada tanzil, daripada hadis, daripada asar para sahabat, daripada kalam alim ulama' ilmu yang bawa kita naik naik, naik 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 darjah keyakinan sampai ke darjah keyakinan yang lebih yang paling tinggi mengalami sendiri hakikat itu so itu so jadi kita boleh nampak eh, kedudukan sains moden dekat mana kedudukan dia dan ilmu agama dekat mana kedudukan dia ilmu pandangan alam dekat mana kedudukan dia sekarang baru kita nampak dengan jelas